Saudara, semua lapisan masyarakat disaran untuk mengibarkan jalur gemilang sebagai tanda cintakan kepada negara. Menteri Besar Polis Mohd Shukri Ramli turut meminta masyarakat memanfaatkan media sosial secara berhemah untuk menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan. Selepas daripada pelancaran ini, lebih ramai rakyat ini akan prihatin dan mengibarkan jalur gemilang. Tanda kebersamaan kita dalam menyambut kemerdekaan pada tahun ini, insyaAllah. Dan saya juga ambil kesempatan ini nak ucapkan terima kasih pada perimpi-perimpi perniagaan yang telah mula mengibarkan jalur gemilang di seluruh negeri, insyaAllah. Beliau memaklumkannya pada pelancaran Bulan Kebangsaan dan kempen kibar jalur gemilang peringkat negeri Perlis didenai larian Pengkalan Asam Kangar.